Thanks for the bonus, bos. Murah rezeki. It's okay. Saya mau awak terus jalankan tugas, ya? Boleh, boleh. RM1 je, murah kan mak ubat kat sini? Jangan-jangan nanti kau kena kutuk makan dedah. Ubat je murah. Barang lain-lain semua je mahal. Malaysia mensasarkan keluaran dalam negara kasar KDNK berkembang antara 5.2 dan 5.7%. Ini semua wayangnya. Malaysia kan ambil perang. Tengok, dia boleh mati. Dia tak nak kau balik kereta. Malaysia kan teruk. Pindah je dari Malaysia. Buat apa nak tengok berita? Dia orang ni semua. Dah kena bayar. Assalamualaikum, mak. Alhamdulillah, mak. Untuk semester depan, pelajaran Alung ditaja beasiswa, mak. Alhamdulillah, Alung. Ringan sikit beban mak dengan ayah. Jadi mak tak perlu risaulah. Makcik, beasiswa bukan boleh bayar semua. Banyak lagi nak kena bayar. Jangan percaya semua ni. GST menyusahkan rakyat. Negara lain-lain tak ada hubungan. Kerana negara kita sedang menghadapi kelembapan ekonomi yang ketara dan kemungkinan besar kita akan menghadapi krisis ekonomi tahun depan. Malu kita nak mengaku Malaysia bila buat kerja umrah ke apa kan? Bila pak tanya, sedia nak jawab. Ini bermakna BRIM itu adalah satu jenis rasuah. And Malaysia stands out because we are now the world champions of corruption. SPRM, polis, Baruan Najib, Baruan Najib. Tugas kita ialah menghasut. Ini semua salah kerajaan.